もしもし。Okay, hai semua. Hari ni Bunda nak unboxing satu barang lagi untuk Hasyah Custody Studio juga. Boleh guna. So kat sini kita nampak tak? Ada LED light. LED light ni special sikit sebab dia ada remote. So boleh tukar-tukar color. Jom kita tengok. Saya nak pasang dia. So Bunda nak guna ni untuk projek buat TikTok. Kan Bunda nak buat satu TikTok untuk counseling TikTok. Memandangkan kita nak buat studio untuk Hasyah Kasih, so Bunda pun boleh guna benda ni sekali, kan? Nampak tak? So kat sini, ui dah koyak, dah kemek. Dia ada mentol dia dengan remote dia. Oh, nampak tak? Canggih kan? Ada RGB punya color. Smart control. So, kat sini nanti kita akan cubalah satu-satu boleh tak guna. Okay? Alright. Jom kita ambil tempat nak pasang mentol ni eh. Okay. So, sekarang ni Bunda dah buka keluarkan daripada kotak. Remote dia macam gini. Nampak tak? Canggih kan? So, dia punya bateri tu, dia guna bateri macam ala-ala jam punya bateri ni. So, kat sini ada tulis 3V. Kan? CR2032-3V. So, jom kita try masukkan eh. Kat sini tahu tempat nak masuk dia. Sini kan? So, kita masukkan. Alright. So, kat sini Ayah dah buatkan lah untuk kita try lampu tu. Kita masukkan satu-satu eh. Kita try boleh tak. Kalau rosak, kita refund eh. Orang Shopee kan. Okay. So, tak perlu. Boleh off. Ni on lah. So, kita try eh. Tutup lampu eh. Alright. Wow! Cantiknya. Okay, ni merah, hijau, biru dan white. Oh, terang jugalah warna dia. So kat sini ada macam-macam kali lagi. Orange, hijau, purple lah. Purple. And then warna pink. Ta-da. Warna kuning. Warna red. Cantik kan? So bukan tu je tau, dia ada function lain juga. Dia ada function macam rainbow ni. Maksudnya colour tu bertukar-tukar. See? So kat sini ada colour macam splashing. Sama je. So kat sini ada macam shining ni. Saya tak sure benda. Oh, okay. Macam gitu eh. So ni rainbow. So pasal saya sama je. Kan? Oh, boleh kelip-kelip pula. Okay. Oh, dia boleh macam tu. Okay, so kat sini ada atas bawah ni. Saya tak suruh. Boleh tak suruh apa? Okay, kita boleh dimkan dia. Boleh kita kuatkan dia. Okay. Canggih eh. So, kita nak try connect dia. Boleh tak satu remote ni dua sekali mentol? Kan? Ataupun sebab dia ada bagi satu-satu. Tapi takkan kita nak setiap kali kita nak tekan lampu ni, kita nak pakai ni kan? So kita tengok eh, dia detect tak? Satu remote, dua bulb. Okay, kita try eh. Okay, so ni kita dah try mentol yang kedua. Tengok dia boleh detect sama juga tak? Try on. Wah, boleh lah you all. Senang lah kalau macam tu. So kita point je lah. Kan, ni pun sama. Sekejap saya tutup lampu. Kan, wah senangnya. Canggih kan? So, ni Ayah nak set up special untuk studio Hasyah and Kasih. So, Bunda dengan Ayah akan set up lah. Untuk next video, macam mana kita nak connect dia dengan apa nama ni? Signboard tu nanti. Okay? So,
Tertunggu. Okay, sekarang ni kat rumah bonda ada lampu IKEA yang soket dia tu boleh muat mentol E27 punya size. So kalau you all kat rumah ada juga, so you all bolehlah tukar mentol tu pada yang color-color ni, sebab dia ada warna putih juga kan. So senang lah. So now kita nak try satu remote, dua lampu. Okay, so kita on dulu. Ah, kan dah jadi tau. So ni lampu putih lah. So kalau you all nak try kan, so kita try ni yang rainbow tadi. Splashing. Okay. Ah, nampak. So far boleh connect lah dengan ni. Oh, bah, lagi baru nampak terang kan. Ah, okay. Bestnya. Cantik kan? So nak warna purple, pink, semua ada. Ah, so kalau kita tengok movie ke, ha, barulah feel kan. Tak cerita hantu, ha, pasang warna merah. Ah, cerita sedih sikit warna biru. Okay, now kita try dengan dua mentol eh. Tengok. Ah, okay. So ni tadi bunda dah tekan warna biru. Yang ni kita try kena dengan dia tekan warna putih lah. Ah, oh, okay. Kalau kita dekat dia boleh dua-dua lah. Ah, si biru, merah, kuning. Okay, try yang ni. Ah, dua-dua boleh juga. So senang lah. Satu remote boleh berapa banyak mentol sekali kita control. Ha, lagi best kan. So kalau kita kat rumah tak nak guna kan, tak rasa macam nak mood color-color, kita tekan putih je. Oh, terang jugalah dia punya lampu tu. Ha, happynya. Berbaloi tu RM8 eh. Ha? Ha. So kalau kita nak pergi camping pun rasanya berbaloi juga ni lampu dia. Kan? Ha, malam-malam kita pasang lampu ni. Ha, merah macam seram sikit orang tengok kat luar. Time camping. Okay, so berjaya lah. Harga RM8 ni boleh connect dengan semua mentol yang ada.